kita dapat jumpa jadi nasihat-nasihat kita jumpa sama dia dan jumpa sama gurunya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ni ulama Mekah mengajar di Mekah mengajar di Mekah ya orang Kedah mengajar di Mekah orang Mandiling kita bilang Mandiling tu bangsa-bangsa Batak Mandiling lah apa tuan anak muridnya masih ada lagi dah 86 dan sekarang ni kita ni kira nya generasi-generasi bawah ya mereka orang-orang alim boleh, boleh Saya ini baru lepas operasi mata. Jadi masih masih pakai ubat, masih pakai ubat. 2 jam sekali. Jadi kalau tengah waktu belajar pun tak apalah minta maaf kita sambil pakai. Dah buka si dah ya. Ha. Dia pakai satu, satu. Lepas lima minit, satu, satu. Dan menyentuh. Dan seterusnya, so, sampai ke alat kelamin. Sampai ke alat kelamin, ya dan dengan apa jaga-jaga alat kelamin ini dan memelihara menjauhi daripada zina daripada memikirkan yang bukan-bukan khayal yang tidak-tidak khayal yang tidak-tidak daripada memandang daripada itu masuklah memandang itu ya Allah naudzubillah barang menjauhi Allah Taala semoga Allah Ta tetapkan iman kalau lelaki memandang wanita begitu dah juga orang yang tidak sejahtera tabiatnya lelaki memandang lelaki tak boleh dia bercampur gaul duduk bersalaman dengan laki-laki pun tak boleh orang kalau bangsa tabiatnya tak betul sekarang ini kena cakap perkara ini tegak-tegak ha, dalam kitab dah ada taruh ya kalau dulu kita hanya baca dalam kitab sekarang ini sudah jadi perkara-perkara zahir -perkara sana sini negeri-negeri banyak memang menghalalkan perkara ini dulu kiranya apa luar tabi'i tapi banyak dah boleh diterima naudzubillah ini tak boleh menyalahi hukum Allah yang ampunya tadbir ya menyalahi tabiat manusia ya tidak ada apa yang dia larang oleh agama Islam yang baik bagi manusia, kecuali yang buruk semuanya. Kerana apa? Itu bukan syariat Islam. Syariat Islam bukan hanya daripada apa daripada ulama-ulama Islam saja, daripada Allah yang ciptakan manusia. Ya. Ah, jadi kalau gitu orang laki-laki yang yang bertabiat tak baik, dia bercampur gaul dengan laki-laki pun tak boleh. Dia rapat-rapat dengan laki-laki pun tak boleh. Salaman dengan laki-laki pun haram. Lagi susah. Kenapa? Kalau dengan orang perempuan memang duduk asing, majlis lain asing. Tak bersalaman dengan mereka, tak berjemaah dengan mereka. Tetapi kalau orang yang tabiat begini, dengan lelaki-lelaki kuliah sama-sama. Duduk sama-sama. Ah -sama. ha, macam mana? Mau tak mau, dia kena kikis perasaan dia itu. Kena kikis perasaannya itu. Ya, Tak boleh. Oh, kalau gitu saya apa dengan lelaki-lelaki saya bahaya. Maka saya duduknya dengan perempuan. Dan dia dah jadi lembut. Dah jadi maknya. Eh lagi tak boleh lagi haram Allah. Jadi apa lepas satu dosa kau nak elak satu dosa masuk lagi satu dosa yang astagfirullah naudzubillah min dzalik ya. Semuanya tu ya berhubung kait semua itu. Jadi alat kelamin jaganya dengan berbagai-bagai tahapnya. Jadi Allah Taala sebut wala taqrabuz zina. Jangan menghampiri zina. Jadi dengan kita tidak menjaga yang kita sebutkan tadi semua tu kita dah menghampirinya dan ada dua rahang Antara dua kelengkang, aku jamin kau dapat masuk syurga dengan senang. Antara dua rahang tu, lidah. Antara dua kelengkang tu, alat kelamin. Ha, dapat masuk syurga dengan senang. Paling banyak sekali, ini yang menjatuhkan orang. ya Paling banyak menjatuhkan orang. Banyak banyak apa alat kelamin. Cukup kena jaga. Sibukkan diri, puasa Puasa, yang orang pula kalau puasa Oh, ada setengah orang lelaki-lelaki kalau bujang kalau tak mampu kahwin, Rasulullah sudah puasa. Yang ada tak nak puasa. Dia ingatkan kalau puasa nanti tak makan, buat badan dia lembik, membuat kelelakian dia, sifat kelelakian dia itu tidak perkasa. Seseorang itu kejantanannya kurang perkasa. Tetapi membuat sifatnya itu tidak buas. Dia tetap strong. Puasa tidak menjejas fizikal kita. Tetap kalau dia lelaki-lelaki yang sihat, tetap dia sihat kelelakiannya tetapi dapat menundukkan supaya tidak buas supaya tidak buas dengan puasa baik dan kalau tak puasa kalau tidak tak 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 tak, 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 tak begitu larat nak baca puasa belum nak berkahwin belum mampu ataupun belum kesempatan belajar belajar agama sibukkan diri dengan dengan kuliah sibukkan diri, -diri dengan tak orang dekat sekali anak bujang tak bimbang sangat anak bujang kau yang kan tak dan kau ke akan budak tu baik sangat oh macam-macam dosa -macam dia bikin mengeluarkan mani dengan tangan tu sat bila Allah Taala benda-benda ini semua tidak ada yang halal kecuali dengan isteri saja selain daripada itu semua haram dan dilanat haram dan dilanat mengeluarkan mani dengan tangan dilanat jadi tidak ada cara lain kecuali dengan isteri saja itu saja ha itu saja di ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala jadi dengan itu manusia berkahwin dengan manusia berkahwin kembang biak zuriat Adam ha? dengan manusia berkahwin ada sifat tanggungjawab nasab dia terpelihara kesejahteraan kehidupan sistem kehidupan terjamin jadi ada bapaknya yang jaga ada tanggungjawabnya sistem keluarga nanti anak ni dah besar kahwin dengan anak, -anak orang lain pinang anak, anak orang lain nasab lagi turunan lagi peliharaan lagi ya begitu baik <coughs> Jadi Islam bukan hanya nak kekang kau daripada bahagia. Islam bukan hanya nak kekang kau daripada seronok. Islam nak mengatur kehidupan manusia termasuk engkau sekali. Dia sempurna kehidupanmu. Dunia dan akhirat. Sistem kehidupan. Ha, bukan hanya apa Islam tu nak mengekang kau daripada seronok dan sedap. Ha, bukan. Sedap yang halal, yang baik, dan yang bersistem dan yang terpelihara yang tidak membahayakan kau dan tidak membahayakan sistem. Ha, baik. Fasal yang kelima pada menyatakan faraj. Alhamdulillah, ya sekarang saya dah baca yang halus pun tak pakai cermin mata pun boleh nampak ya. Dalam tak, tak nampak ya. Tak maaf pasang obat lagi. Tak maaf tuan tuan ya, yang tengok internet pun tak maaf. Dengan Abi Umar bin Abi Umar bin operation mata pun ni aku bermegah-megah dengan kamu akan segala umat pada hari kiamat. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata bani Adam, inqata 'amaluhu illa min salas: Sadakatin jariyah, wa 'ilmin yuntafa'u bihi, wa wa waladin salihin yad'u Artinya Apabila mati manusia Apabila mati anak Adam Nasyaya putus oleh amalnya Melainkan daripada tiga perkara Pertama wakaf. Dan kedua ilmu yang Diambil manfaat dengan dia Dan ketiga Anak Yang beriman Yang mendoa baginya Haa begitu ya jadi Allah Ta'ala jadikan alat kelamin ada manfaat ke duniaan, ada manfaat ke akhiratan. Manfaat ke akhiratan disebutkan dulu iaitu apa? Supaya dapat anak. Dapat anak, apabila dapat anak, membanggakan Nabi SAW. Kembang biak, zuriat Adam. Setiap Nabi, ayamil akhir, ada hautnya, ada telaganya. Selamat sembrang seratul mustaqim. Tunggu umatnya di telaga-telaganya. Nabi Nuh yang dah dakwa seribu tahun, ya hampir seribu tahun, umatnya datang tak sampai seratus orang, lima puluh orang ke lapan puluh orang begitu saja riwayatnya datang sikit, sikit ya. Nuh anak dua <tuh>, ratus contoh ya, bangga depan Rasulullah, bangga ya satu orang begitu. Yang anaknya sikit ya sikit, yang yang apa anaknya satu ya satu, yang tak ada anak yang tak ada anak apa? ada apa? ya? Nah, ha. kalau apa kalau dua ya Rasulullah kalau dua pun, pun anaknya Siti Aisyah kalau tanya kalau satu ya Rasulullah walau satu sekalipun boleh kalau orang mati ada anak kecil ya? satu pun boleh beri syafaat Siti Aisyah tanya ya. apa? kalau tak ada anak ya Rasulullah Siti Aisyah kan tak ada anak Ya Rasulullah, Rasulullah bilang, aku jadi anaknya. maknanya aku yang akan beri syafaat kepadanya. Itu maksudnya tu. Allah, ya agama Islam ni, tak ada siapa yang dapat pergi. Ha, ini kalau banyak anak, dia bangga depan Rasulullah, dia bawakan anaknya. Ha, dan Nabi mengatakan juga, apabila mati anak Adam, putus amalannya kecuali masuk manfaat. Ada kuliah internet, lagi boleh masuk lagi. Ya, Ilmu manfaat, yang kemudian anak saleh yang mendoakannya. Anak saleh yang mendoakannya ya. Jadi dapat anak yang saleh-saleh. Ini segala qadi, segala keluar pasal mak bapak dia berkata Ibn Hajar rahimahullah taala ditulis baginya seumpama segala amal yang baik yang di apa wali-wali tak payah. Kalau untuk mak pak kita, apalagi kita bilang lah hadratin nabi, oh, wa khususan roh almarhumah, ma aku fulanah binti fulan, almarhum bapa aku fulan bin fulan, al fatihah sampai. Dah tentu kita tak tak fatihah kita tak sebut gitu pun sampai. Apa saja kita buat baik, pahala dapat. Ni pagi ni kita datang. Mak kita dapat pahalanya, bapak kita dapat pahalanya. Bapak kita ni sebahagian daripada dia. Jadi macam dia yang buat. Macam dia yang buat. Ah, Tuan Haji adakan kuliah di rumah sini, mak bapak dapat pahalanya. Mak dapat pahalanya ya. Kasih orang makan, mak bapak dapat pahalanya. Subhanallah, takbir orang kampung dengan baik, mak bapak dapat pahalanya. Semua, walau kita tak hadiahkan pun. Sebab apa? Kita ni sebahagian daripadanya. Apa kita buat, otomatik dia dapat. Otomatik dia dapat. Yang jahat-jahat, tak ditulis. Kecuali dia yang ajar. Masa hayatnya dia mengajar. Mari nak, mak ajar kau macam mana nak rompak bank nak. Kalau rompak bank biar begini. Pahamanya ya. Ha, maknya bekas apa perompak wanita handalan dulu dan ya. Ha, dia latihan anaknya. Anak dia rompak bank, maknya dapat dosanya. Pahamanya ya. Ha, bapaknya ajar pukul orang. Pahamanya. Mari.